Buyut nyeluk iwak jeriku buyut. Oh banjir. Iwak ngamuk. Wah, gabus laut. Ajar, orang kelek tak gede dah. Mantap. Wih, apa kok nih wake? Tompel. Mantap. Pak Kapten narik lagi. Wih, gerik. Mantap. Jos. Emang boleh. Pak Kapten narik lagi. Yes. Sing lain mah pada nonton. Jadi penonton setia aja lah. Itu kayak nih Pak Mu. Lah. Hindar itu. Kakap je. Kakap Cina. Kakap Cina lagi. Kakap Cina lagi.
loading. Telung macam kan.